Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan ila al-fas al-lughat al-arabiyah lil-saf al-thani. Selamat datang bagi kelas Bahasa Arab tahun 2. Hari ini kita akan belajar mengenai al-adawatul al-madrasiyah, peralatan di sekolah. Mari kita ulang kaji pembelajaran kita pada minggu lepas. Qalamun, pembaris. Kursiyun, kerusi. Maktabun, meja. Sabburatun, papan tulis. Mistaratun, pembaris. Mimsahatun, pemadam. Haqibatun, beg. Kurasatun, buku tulis. Untuk pembelajaran hari ini, kita akan belajar mengenai perkataan hadha dan juga hadhihi. Apakah maksud hadha dan hadhihi? Hadha dan hadhihi mempunyai maksud yang sama, iaitu ini. Maksud yang sama iaitu ini. Tapi apakah beza di antara hadha dan juga hadhihi? Jom kita pergi. Perkataan hadha dan hadhihi mempunyai bezanya, iaitu hadha kita gunakan untuk muzakkarun, lelaki. Muzakkarun, lelaki. Selepas perkataan hadha, mesti tiada ta marbutah selepasnya. Selepas perkataan hadha, mesti tiada ta marbutah selepasnya. Contohnya, hadha qalamun. Di dalam perkataan qalamun, tiada ta marbutah. Maka kita gunakan hadha, bukan hadhihi. Perkataan kursiyun. Kursiyun tiada huruf ta. Maka kita gunakan hadha, bukan hadhihi. Perkataan maktabun, kita gunakan hadha kerana tiada ta marbutah. Faham? Manakala hadhihi adalah perkataan yang menunjukkan muannas, perempuan. Di dalam perkataan tersebut, di dalam perkataan selepas hadhihi, mesti kena ada ta marbutah. Kalau hadha tiada ta marbutah, hadhihi ada ta marbutah. Contohnya, hadhihi kurasatun. Kurasatun ada ta marbutah di belakang, maka kita gunakan hadhihi, bukan hadha. Mistaratun, kita gunakan hadhihi sebab ada ta marbutah di belakang. Mimsahatun, kita gunakan hadhihi. Haqibatun, kita gunakan juga hadhihi, sebab ada ta marbutah. Okey, jom kita uji kefahaman kita mengenai hadha dan juga hadhihi. Yang pertama, hadha atau hadhihi maktabun. Perhatikan perkataan maktabun. Adakah ada ta marbutah atau tiada? Kalau tiada, maka jawapannya adalah hadha. Kerana maktabun tiada ta marbutah, maka ini perkataan lelaki. Jadi kita akan gunakan hadha. Maka jadilah hadha maktabun.
Perkataan kedua, hada atau hadhihi saburatun. Perhatikan perkataan saburatun. Saburatun tiad ada huruf ta, maka kita jadilah ia hadhihi. Sebab saburatun adalah perkataan muannas, maka kita gunakan hadhihi. Maka jadilah hadhihi saburatun. Contoh yang ketiga, hadha atau hadhihi tabshuratun. Perkataan tabshuratun ada huruf ta marbutah, maka jawapannya adalah hadhihi tabshuratun. Tabshuratun adalah perkataan muannas, ya, maka kita gunakan hadhihi. Okey, maka jadilah hadhihi tabshuratun. Ya, itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Saya harap semua boleh faham dan boleh hadam. Itu saja. Ma'assalamah. Ilal liqa'.